Dan itu sempat. Lai. Kamu. Lewat ada melak. Melak. Tengok kat bibi mana? Bibi mana? Mana dah terbuka je. Selamat noh dah sampai. Alhamdulillah. Kau kena bibi mana je? Habis. Kau tadi tak kena bibi mana dah betul. Nampak? Oh ini. Aku kira. Nanti. Berapa kilo? Jangan tu. Mana ditimbang dia. Okey, buka tu. Tunggu video ini belum habis ni video. Video tengok. Ha. Okey. Dah. Jangan macam-macam. Simpan dulu. Kalau kau nak ambil gambar aku kena ajar.